melalui kawasan ini, insyaAllah. So, saya ingin ucapkan terima kasih kepada pihak Prasarana kerana menjemput kami ke majlis ini, iaitu antara pihak Prasarana MRCB Joshken dan kontraktor pakej kerja. Perjanjian ini penting kerana ia akan meneruskan projek LRT3 dan membantu meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara demi kesejahteraan rakyat. Laluan LRT3 ini akan menyediakan perkhidmatan pengangkutan rel untuk 2 juta penduduk yang menetap sepanjang jajaran berkepadatan tinggi antara bandar utama di Petaling Jaya dan Johan Setia di Kelang. Apabila LRT3 bermula pada tahun 2024 kelak, perjalanan sepanjang 37.6 km dari Kelang ke Petaling Jaya akan makan masa 1 jam sahaja.